Salam sejahtera kepada para sahabat penonton semua. Bertemu kita sekali lagi dalam channel The Scream Media. Hari ini kita akan meninjau perkembangan terkini menjelang pilihan raya negeri Sabah ke-17, PRN 17 dengan tumpuan khusus terhadap peranan gabungan politik Perikatan Nasional, PN. Sebagai disclaimer, berita ini adalah berdasarkan berita bertajuk PRN Sabah. PN tanding 40 kerusi tak terjejas dengan kemelut bersatu daripada Sabah Gazette. Dengan pantas, PN dijangka akan bertanding sehingga 40 kerusi dalam PRN 17 Negeri Sabah hujung bulan ini. Pengumuman penuh calon dijadualkan pada 11 November bersempena pelancaran jentera pilihan raya PN di seluruh Sabah. Menurut Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, Timbalan Presiden Parti Islam Se-Malaysia, PAS proses pengagihan kerusi sedang diputamatkan antara tiga parti komponen PN iaitu PAS sendiri, Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Bersatu dan Gerakan. Beliau menegaskan bahawa calon yang dipilih perlu menandatangani surat ikrar Aku Janji sebelum menerima watikah pelantikan sebagai komitmen terhadap disiplin dan kesetiaan kepada gabungan. Selain itu, Tuan Ibrahim turut menyatakan bahawa isu dalaman yang sedang melibatkan bersatu di peringkat pusat tidak memberi kesan kepada persiapan PN di Sabah kerana menurut beliau, perkara itu urusan dalaman parti berkenaan dan diyakini dapat diselesaikan melalui mekanisme parti. Pada sidang media itu turut hadir Tan Sri Anwar Musa, pengarah pilihan raya PAS Sabah serta Datuk Dr. Ali Akbar Gulasan, pesuruh jaya PAS Sabah. Tuan Ibrahim menjelaskan bahawa PN pada masa ini memberi tumpuan sepenuhnya kepada kerjasama dalam kalangan parti komponennya. Manakala sebarang pertimbangan untuk bekerjasama dengan parti lain hanya akan dibuat selepas keputusan PRN 17 diumumkan. Beliau berkata, "Kita fokus untuk memenangi pilihan raya atas tiket PN terlebih dahulu. Soal kerjasama atau gabungan lain" akan dipertimbangkan kemudian berdasarkan keputusan pilihan raya. Untuk memahami sepenuhnya mengapa angka 40 kerusi serta persiapan PN ini penting, kita perlu lihat kembali beberapa fakta dan sejarah terkini. Negeri Sabah mempunyai 73 kerusi Dewan Undangan Negeri (DUN) yang akan dipertandingkan. Dalam PRN terdahulu, PRN 2020, PN memenangi 17 kerusi daripada 73 dan menjadi sebahagian daripada kerajaan negeri bersama gabungan rakyat Sabah, GRS, Barisan Nasional, BN, serta Parti Bersatu Sabah, PBS. Sudah terdapat ulasan bahawa sebahagian pihak melihat PN mempunyai potensi kejutan di Sabah, meskipun berhadapan dengan pelbagai cabaran. Sebagai contoh, pesuruh jaya PAS Sabah, Ali Akbar Gulasan menyatakan keyakinan bahawa PN mampu buat kejutan walaupun berdiri sendiri. Antaranya juga Isu parti tempatan tidak bersatu telah dikemukakan oleh pihak tertentu sebagai cabaran utama dalam lanskap politik Sabah. Contohnya, bekas Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Dr. Saleh Said Keruak, menyebut bahawa parti-parti tempatan masih berebut kerusi dan belum menunjukkan kesepakatan yang jelas. Anatomi tata letak politik Sabah juga menunjukkan bahawa jalinan kerjasama dan perpecahan parti komponen semakin berubah dan dinamik. Misalnya apabila PBS dan GRS menjalinkan semula strategi tempatan setelah PRN terdahulu. Dengan maklumat-maklumat ini, pengumuman bahawa PN berjangka bertanding sehingga 40 kerusi bermakna PN mahu menampilkan diri sebagai pemain utama, bukan sekadar pengikut dalam persaingan PRN 17 di Sabah. Para sahabat penonton, sekarang mari kita lihat beberapa pendekatan analisis serta persoalan yang boleh anda fikirkan sebagai penonton YouTube dan pemerhati politik apabila PN menyebut sehingga 40 kerusi ini boleh ditafsir sebagai usaha menunjukkan kekuatan bukan sahaja mahu bertanding banyak tetapi mahu dilihat sebagai alternatif serius kepada penguasa negeri atau parti dominan tempatan adakah ini lebih kepada gambaran keyakinan atau kenyataan capaian sebenar jika pertarungan sengit berlaku di kerusi tertentu Adakah PN mempunyai sumber dan jentera yang cukup untuk mengekalkan tahap agresif sebegini? Seterusnya, keutamaan kerjasama dalaman dahulu baru luaran. Apakah maksudnya? Tuan Ibrahim menyebut bahawa PN akan fokus dahulu kepada kerjasama antara komponennya, PAS, Bersatu, Gerakan, baru memikirkan kerjasama dengan pihak lain selepas keputusan PRN diumumkan. Ini menimbulkan persoalan Adakah ini strategi adaptif yang memanfaatkan fleksibiliti pakatan ataukah risiko bahawa PN akan ketinggalan dalam membina barisan luas sebelum hari pengundian? Dalam konteks sejarah, banyak pilihan raya menunjukkan bahawa kerjasama awal antara parti memberi kelebihan. Jadi, mengapa PN menangguhkan aspek ini? Selain itu, sejarah gabungan di Sabah sebagai rujukan. Sabah merupakan negeri dengan sejarah politik yang kompleks banyak perubahan kerajaan, partisipasi pelbagai parti tempatan dan nasional, serta isu seperti autonomi negeri, hak bumi putera dan pembangunan luar bandar yang sering menjadi tema utama. PRN terdahulu 2020 memperlihatkan bahawa PN bersama GRS dan BN boleh menang. Namun, beza zaman kini ialah susun atur parti tempatan yang semakin kuat dan bersikap lebih bebas. Persoalannya, Adakah PN akan berjaya menyesuaikan strategi nasionalnya dengan realiti Sabah yang unik atau adakah strategi pertanding 40 kerusi bakal terjejas oleh kekuatan parti tempatan yang lebih baik dimobilisasikan? Seterusnya implikasi kepada pengundi dan kestabilan kerajaan negeri. Apabila satu gabungan seperti PN mengumumkan sasaran tinggi kerusi, ini bukan sekadar petanda kemarahan. Ia juga mencetuskan jangkaan baru di kalangan pengundi rakyat Sabah mungkin bertanya, adakah calon PN benar-benar siap bertugas atau sekadar sandaran pilihan raya? Apakah kadar kehadiran jentera pilihan raya, program komuniti dan rekod calon yang dibawa ke medan pengundian? Dalam konteks kestabilan kerajaan negeri, jika PN menang banyak kerusi, apakah implikasi terhadap kerjasama dengan parti lain selepas pilihan raya sama ada pembentukan kerajaan atau pembangkang? lagi perkara berkenaan isu nasional dan tempatan. Adakah gabungan nasional akan relevan di peringkat negeri? Penentuan PRN Sabah bukan hanya soal parti nasional membawa isu nasional, tetapi juga sejauh mana mereka mampu menyentuh isu setempat Sabah seperti pembangunan luar bandar, infrastruktur, pendatang tanpa izin dan autonomi negeri, termasuk pengisian hak di bawah Perjanjian Malaysia 1963. Adakah PN telah menyusun manifesto yang mencerminkan realiti Sabah atau hanya menyalin strategi pilihan raya nasional? Ini adalah persoalan penting yang boleh mempengaruhi keputusan pengundi. Seiring kita mendekati PRN 17 di Sabah, pengumuman bahawa PN bersedia bertanding sehingga 40 kerusi menandakan babak baru yang menarik dalam politik negeri. Ia bukan hanya soal angka. Tetapi soal bagaimana sebuah gabungan politik nasional mahu mengukuhkan kedudukannya di peringkat negeri yang mempunyai sosio politik tersendiri. Kini kami serahkan kepada anda. Apakah tanggapan anda terhadap strategi ini? Adakah menurut anda sasaran 40 kerusi realistik atau lebih kepada langkah simbolik? Dan paling penting, apakah faktor utama yang akan menentukan kemenangan bagi gabungan seperti PN? kerusi banyak calon kuat atau jentera merealisasi manifesto? Sila tinggalkan pandangan anda di ruangan komen. Kami ingin dengar daripada anda. Terima kasih kerana menonton atau membaca hingga akhir. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe untuk lebih banyak kandungan analisis politik yang berinformasi. Jumpa di video seterusnya.